KPM. Didik TV KPM. Saya nak belajar sila tapi kat mana? Ah, Adam. Adam tahu tak nak belajar sila kat mana? Eh, takkan tak tahu, bukan Adam belajar sila ke? Tak nak bagi tahu. Okey, tak apalah. Ah. Apa ni? Zahin kan? Ah, Zahin. Zahin belajar sila kat mana? Alamak, tu jauhlah. Saya nak dekat sikit boleh tak? Oh, takkan tak tahu. Okey, tak apalah. Ayuh, nak belajar sila kat mana? Cikgu yang mana yang bagus ajar silat? Hai semua, anda sedang menonton Badan Beruniform Silat di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Sino, selaku pengacara anda. Hari ini kita akan belajar silat, tapi siapakah gurunya? Ha, jom kita tengok profil guru. Persembahan daripada cikgu itu tadi. Wah, memang hebatlah cikgu. Saya dah tak sabar nak panggil cikgu masuk. Dipersilakan Cikgu Ahmad Nespu bin Jusol. Dipersilakan masuk, cikgu. Hai, cikgu. Baik. Khabar baik, cikgu? Baik, alhamdulillah. Silakan, cikgu. Terima kasih, Sean. Ah. Okey, baik, cikgu. Dan sebelum kita teruskan, mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu kepada mereka yang menonton sekarang, cikgu. Saya Cikgu Ahmad Nespu bin Jusol daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Cukai, Kemaman, Terengganu. Okey, baik cikgu. Dan sebenarnya saya nak tanya cikgu, apa itu silat? Baik, silat ini adalah seni gerakan bela diri orang Melayu. Ha. Menggunakan senjata ataupun tangan kosong. Ha, macam tadi kita nampaklah persembahan daripada cikgu tadi menggunakan tangan kosong. Yang itu pun saya dah takut dah cikgu sebenarnya. Okay. Tapi saya pun nak tanya, asal usul silat ni sebenarnya dari mana cikgu? Okey, asal usul silat. Tapi sebelum tu saya pergi kepada silat itu, iaitu silat ini adalah lebih kepada elat. Mengelak ataupun kilas. Dan erti kata yang lain, orang Kedah cakap ngelak. Ngelak ini ialah tipu muslihat. Bermakna dalam silat ini, dia bukan sahaja fizikal, tetapi juga dia lebih kepada pemikiran panjang akal untuk menumpaskan lawan. Berbalik pada asal-usul tadi, silat ini dikenali sebagai seni bela diri bangsa Melayu, ilmu perang bangsa Melayu. Yang mana pada zaman dahulu kala, pada zaman kerajaan Nusantara, kerajaan Agaria, kerajaan Maritim, kerajaan Champa, Chitu, Kedatua, Sriwijaya, Lakasuka dan sebagainya, mereka menggunakan ilmu persilatan untuk mempertahankan negara dan juga untuk menakluk negara-negara lain. Ah. Jadi, sudah pastinya di Kepulauan Nusantara ini, silat digunakan sebagai payung
kepada peguan-peguan silat ataupun bela diri yang ada, dia letakkan di bawah istilah silat. Dan saya pun tahu ego ada beberapa gaya, contohnya macam silat cekak, silat gayung ke ego, memang ada banyak ego. Ya betul. Ada berapa banyak ego? Okey, silat ini kita tidak boleh pastikan dengan tepat. Ya. Tetapi masing-masing peguan dia ada sejarah tersendiri. Ya. Cuma apa yang ingin saya kongsikan, silat ini memang mempunyai satu seni nilai estetika ataupun seni yang sangat tinggi kepada bangsa Melayu. Wow, macam menarik juga ya silat ni, Ego. Ya, tapi sekarang sebelum kita teruskan, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Badan Beruniform Silat Didik TV KPM. Kembali semula menonton Badan Beruniform Silat Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Siwan dan juga Cikgu Ahmad Nesfu ya. Okey, baiklah cikgu. Sebenarnya saya nak tanya cikgu, apakah keunikan untuk seni mempertahankan diri ini ataupun keunikan silat kalau kita bandingkan dengan seni mempertahankan diri yang lain? Silat ini konsepnya sama untuk mempertahankan diri. Betul. Sama macam karate, taekwondo, judo, kapera. Matlamat Kementerian Pendidikan Malaysia adalah untuk memastikan murid-murid silat ini berada dalam landasan hala tuju Kementerian Pendidikan Malaysia. Matlamat antaranya adalah untuk mengukuhkan dan mempertahankan warisan bangsa. Yang kedua, untuk membina keyakinan, jati diri, bersifat sabar, mempunyai nilai yang positif dan juga akhirnya memberi keberanian kepada murid-murid sekolah untuk menghadapi cabaran pada masa hadapan. Ya, ya. Sebab saya kalau kita tengok pun cara silat diajar di sekolah ataupun mana-mana seni mempertahankan diri itu, kita boleh tengok apa yang diajar ni, ni bukannya untuk cari pasal dengan orang kat luar untuk gaduh. Ini adalah untuk mempertahankan diri. Selain daripada itu, kita juga akan belajar berkenaan dengan disiplin, dengan adat. Maknanya pelajar-pelajar ataupun murid-murid yang belajar silat ni juga apa yang dibelajar dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian mereka. Tak kira lah dalam di sekolah ataupun di rumah ataupun dengan kawan-kawan, sebab inilah nilai-nilai yang diajar di silat. Betul ke you? Ya, betul Sean. Kalau kita lihat, silat ini, dalam silat itu ada kepelbagaian. Bukan hanya bela diri untuk berperang. Kalau berperang ini pada zaman dahulu kala digunakan untuk mempertahankan sesebuah negara. Kemudian beralih kepada perjuangan untuk memerdekakan tanah air. Seterusnya, pada hari ini menjadi pemangkin kepada membina jati diri murid-murid di sekolah. Pelbagai kaum. Jangan ingat silat hanya untuk bangsa Melayu saja, tetapi ada untuk bangsa Malaysia. Ya, betul. Dan seperti yang disebutkan oleh cikgu tadi, memang ialah terbuka kepada bangsa Malaysia ya, bukan saja kepada satu bangsa sahaja, ego. Ya, betul. Dan cikgu, saya sebenarnya nak tanya ya, di sekolah ni ego, bagaimana silat menjadi unit pakaian seragam di sekolah ego? Macam mana itu dijalankan? Baik, untuk di peringkat sekolah, sekolah hala tuju Kementerian Pendidikan Malaysia sangat jelas melalui surat pekeliling iktisas. Seperti surat pekeliling iktisas 13 palang 2000 yang dibaca bersama surat pekeliling iktisas 2 palang 1997 yang mana dibaca bersama mengesahkan bahawa diiktirafnya seni silat ini sebagai badan unit beruniform di sekolah. Dan untuk penubuhan ini, garis panduan juga diberikan kepada pihak sekolah. Di mana mengikut keliling iktisas 4 palang 1992 yang mana setiap pertubuhan silat perlulah berdaftar dengan KBS, Kementerian Belia dan Sukan. Yang mana yang ditubuhkan oleh Kementerian Belia dan Sukan adalah Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia. Boleh berdaftar dengan Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia, kemudian boleh berdaftar dengan Majlis Silat Negeri, Majlis Silat Daerah dan juga peguam silat itu sendiri mesti boleh berdaftar dengan pendaftar pertubuhan. Dan seterusnya, ada istiadat peguam yang jelas yang tidak menyalahi agama Islam dan juga tidak menyalahi undang-undang kerajaan Malaysia.
Seterusnya, perlu mempunyai curriculum, syllabus yang jelas. Itu perlu ada supaya lebih sistematik pembelajaran itu disampaikan kepada murid-murid di sekolah. Seterusnya adalah perlu dibangunkan atlet-atlet ini di sekolah ataupun aktiviti kepelbagaian aktiviti kepada murid-murid sekolah untuk menyertai pertandingan-pertandingan yang diiktiraf oleh KPM dan juga Pusaka Malaysia. Dan sudah pastinya jurulatih itu perlu mendapat pengiktirafan daripada perguruan tersebut dan perlu membangunkan diri mereka sekiranya ingin menyertai sukan silat. Okeylah. Dan sebab itulah kita boleh belajar silat di sekolah dan juga bukan saja belajar silat tetapi juga untuk menyertai pertandingan yang dianjurkan. Dan sekarang kita akan rehat seketika dan kembali semula ke badan beruniform silat di Direct TV KPM. Kembali semula menonton badan beruniform silat di Direct TV KPM bersama dengan saya Sean Sliman dan juga Cikgu Ahmad ya. Cikgu, sebagaimana yang mereka nampak pun nampaklah kita hari ni bergaya sikit, nampak segak. Tapi sebenarnya saya nak tanya Cikgu, dalam silat ni memang ada banyak jenis pakaian ke Cikgu? Kalau kita lihat ya. Baleri silat di luar sana. Macam-macam perguruan, kan? Macam-macam baju. Ya. Tetapi di KPM, Kementerian Pendidikan Malaysia, baik, telah ada keliling mengenai pakaian silat. Yeah. Dimurnikan oleh guru-guru teknikal silat seni KPM. Yeah. Jadi apa yang kita pakai ini adalah baju yang sama juga dipakai di sekolah-sekolah. Okey, ini nama dia baju apa Igo? Sebab kita ada macam untuk latihan ada satu, untuk nak pergi majlis ke ada lain kan. Yeah. Kita ada berapa jenis Igo? Baik, yang telah berjalan di sekolah pada hari ini, kita ada 4 jenis. Okey, baik. Okay. Pertama adalah baju macam ni. Ini ke? Ya. Macam ada kat patung juga ke? Ya, okey, jom ni. Kita okay. patung baik, kita tengok. Okay. Baik, ini adalah baju adat istiadat dipanggil. Ya. Pakaian nombor 1. Ada tanjak yang dipakai. Tanjak, kalau kita cerita pasal tanjak, banyak. So, itu kesenian dan silat. Disulami dengan baju layang. Ini adalah baju layang. Baju layang. Ada baju di dalam, ada samping dan juga berseluar silat berbusana namanya. Dan Sean, kalau terkolok yang Sean pakai itu ini, sangat sangat berlainan dengan ini. Kita banyak. Jadi untuk tanjak tidak kisah. Yang penting melambangkan kemelayuan itu. Untuk kasut kalau ikut di sekolah untuk pelajar. Ya cikgu, untuk kasut macam mana pula cikgu? Okey, kasut untuk pelajar sekolah mesti berkasut. Tetapi untuk guru-guru dia boleh memakai kasut hitam ataupun bercapar. Daripada hari ini kita berada di studio ini, maka untuk kita tidaklah pakai kasut dan juga capar. Baik, untuk baju nombor 2. Okay. Baju nombor 2 adalah seperti yang saya pakai ini. So ini adalah baju perguruan namanya. Terpulang kepada perguruan silat masing-masing. So untuk tapang 3, macam saya perguruan silat tapang 3. Okey. SMK Cukai. Untuk perguruan kita memakai pakaian yang berwarna merah ini, bersamping merah, bertanjak merah dan busana seperti ini. Ini pakaian nombor 2 untuk perguruan. Yang ketiga adalah baju korporat untuk mesyuarat. So baju itu dipakai oleh guru-guru sahaja. Baik, baju latihan untuk nombor 4. Pakaian ini adalah untuk aktiviti biasa. Murid boleh menggunakan baju ini, mempunyai logo perguruan masing-masing, boleh memakai seluar silat ataupun memakai seluar slack hitam bertali pinggang dan berkasut. Tapi kita juga ada macam model hidup ego yang akan tunjukkan kepada kita baju latihan kan ego? Bersama kita pun kita ada seorang murid namanya Iqbal. Jom kita panggil masuk Iqbal. Baik. Silakan Iqbal. Ini pun adalah baju pakai aktiviti kan Igo? Ya, pakai aktiviti. So baju untuk pakai aktiviti ni adalah untuk latihan. Baju ini dia mempunyai direka untuk pegakkan tubuh badan. Contoh untuk tubukan. Pasang. Mula. Go. Tendang. Go. Layang. Go. Guting yang. Go. Okey. Wow. So ini adalah
baju yang digunakan untuk latihan. So inilah antara baju yang ada di sekolah-sekolah kita. Apa yang saya perasan pun, Ego, kalau kita bandingkan baju yang saya pakai dengan baju apa yang Iqbal pakai itu memang jenis pakaian ataupun jenis kain. Jenis kain yang digunakan pun berlainan sebab apa aktiviti yang akan dijalankan itu bergantung juga kepada bajunya. Kalau saya pakai baju itu, saya tendang-tendang macam tadi pun saya rasa, baju saya tu. Tapi sebenarnya kalau nak balik semula kepada pakaian tersebut tadi, contohnya pakaian aktiviti itu macam untuk buat latihan. Yang paling awal tadi adalah baju adat istiadat tu nak pakai bila, Ego? Adat istiadat ini dipakai ketika majlis-majlis rasmi ataupun pertandingan-pertandingan silat seni. Jadi kebanyakan baju ini dipakai oleh guru-guru penasihat dan juga guru-guru silat. Kemudian kalau baju yang macam saya pakai ini adalah melambangkan perguruan dia. Pelbagai jenis. Ada yang hitam saja, ada lain, ada macam-macam. Berkala hitam putih, macam-macam mengikut perguruan masing-masing. Yang keempat, korporat. Itu banyaknya guru-guru. Tapi soalan saya, apa yang cikgu sebutkan tadi macam ada yang warna hitam. Tapi apa yang saya perasan, kebanyakan daripada baju silat ni macam berwarna hitam. Memang semua ke berwarna hitam, Ego? Silat, lambang silat lebih kita sinonim dengan berwarna hitam. Pada masa dahulu, mereka banyak bergerak di waktu malam. Jadi apabila pakai baju hitam, musuh tidak boleh mengesan. Tetapi baju perguruan ataupun baju istiadat ini kebanyakannya dipakai oleh pembesar-pembesar dan guru-guru utama dan jurulatih-jurulatih silat. Tetapi untuk baju ini kebiasaannya dipakai untuk berlatih. So pada zaman ini telah direka sedemikian rupa untuk latihan digunakan. Tetapi di peringkat sekolah juga KPM telah menggariskan supaya baju itu tidak membebankan ibu bapa. So kebanyakan baju yang digunakan hanyalah baju latihan dan baju untuk hari co-curriculum unit uniform silat. Okey, baiklah cikgu, dan sebelum kita mengakhiri apakah kita pada hari ini, mungkin cikgu boleh berikan sedikit kesimpulan kepada apa yang kita ataupun apa yang cikgu dah terangkan untuk hari ini, Ego. Silakan. Baik, terima kasih Sean. Baik, rumusan daripada apa yang kita bincangkan tadi, kita kongsikan tadi. Di sekolah-sekolah perkembangannya sangat cepat. Apabila berlaku program sama ada program keraian ataupun apa sahaja, pertandingan dan sebagainya, penyertaan murid-murid silat sangat ramai. Jadi di Kementerian Pendidikan Malaysia menyediakan asas yang kukuh untuk peguam-peguam silat bersama dengan KPM menjaga keaslian silat, mempelbagaikan aktiviti pelajar di sekolah dan akhirnya memberi impak kepada kemenjadian murid di sekolah-sekolah seluruh Malaysia. Okey, terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini, dan kepada mereka yang menonton, pastikan anda sentiasa menonton Badan Beruniform untuk lebih banyak episod seperti ini, dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya. Bye semua.
KPM.